Usaha mengatasi banjir berulang antara bahan berita dari RTM Pahang. Perinciannya bersama Nurul Ain Sujaiha Muhammad. Silakan Ain. Terima kasih Taufik di Angkasa Puri. Projek mendalamkan sungai untuk menangani masalah banjir di negeri ini dijangka siap dalam tempoh 40 tahun. Projek dibagi kepada tiga fasa dengan fasa pertama bermula Januari ini dijangka mengambil masa selama 15 tahun. Syarikat Gegaran Alam Sendirian Berhad yang dilantik kerajaan negeri akan turut bekerjasama dengan China Malaysia Pahang Project Management Company Limited dari Beijing China dalam aspek penggunaan teknologi canggih yang boleh digunakan untuk kerja mengorek sungai. Fasa pertama pengorekan sungai akan melibatkan kawasan hulu Sungai Pahang, Sungai Jelai, Sungai Lipis, Sungai Kenau dan sebahagian Sungai Kuantan sejauh 272 km kita tak boleh cakap selesai semualah tapi mengurangkanlah, mengurangkan masalah banjir mesti boleh lah sebab kita sudah nampak di negeri China banyak sungai sudah tiap-tiap tahun banjir bila dia sudah korek, pakai teknologi korek, sekarang tak ada banjir lah sebab itu kita bawa balik dia punya teknologi ke Malaysia dia pun suju mahu bantu kita sebab itu kita join mention dengan dia datang ha tengok kalau boleh tolong bantu kita itu saya. Fasa pertama menelan belanja sebanyak 500 juta ringgit itu sudah melepasi ujian penilaian impak alam sekitar dan kajian hidrolik pada 2014. Keseluruhan kos projek akan dibiayai sepenuhnya oleh syarikat gegaran alam sendirian berhad kerajaan tak ada bayar kita apa kita hanya bantu mengurangkan masalah banjir Masalah banjir kita hanya aa, kerajaan dia benarkan kita aa, korek pasir batu bahan aa, atau apa yang dalam-dalam mindera aa, di di sungai dalam sungai kita jualkan itu aa, itu bahan-bahan dalam tam, tam, Datang tutup kita punya kos lah, macam tutup kita punya kos. Majlis menandatangani MOU antara kedua-dua syarikat terlibat disaksikan. Pengarah Tanah dan Galian Pahang, Datuk Nazri Abu Bakar sebagai Wakil Kerajaan Negeri. Program Empower Ekonomi Wilayah Pantai Timur Empower ECR yang dilaksanakan Universiti Malaysia Pahang UMP berjaya meningkat daya saing dan keboleh pasaran pekerjaan dalam kalangan peserta. Ada kalangan mereka ditawar pendapatan sehingga mencecah rm ringgit sebulan setelah tamat latihan. Baru-baru ini seramai 246 peserta Empower ECR berjaya menamatkan program latihan keselamatan dan kesihatan pekerja OSH dan kulinari masakan Malaysia melalui penglibatan anak syarikat UMP iaitu UAE Advanced Education dan juga Persatuan Wanita UMP iaitu Matahari. UMP antara universiti awam di negeri ini yang dipilih sebagai penyelia latihan program akademik dan latihan kemahiran keusahawanan Empower ECER bagi peserta program banyak membantu meningkatkan kemahiran diri selain peluang kerja lebih meluas. Okay, tujuannya sebenarnya adalah untuk membaiki ekonomi saya dan juga keluarga saya lah. Yang dulu kalau tengok sebelum saya ambil kursus ni, tangga gaji saya waktu tu kontrak 1500. And then semasa saya dapat uh, saya tengah belajar, saya ditawarkan sebagai uh, safety department Tangga gaji naik And then sekarang saya tengah apply sebagai triple S Safety Site Supervisor Gaji dia lebih tinggi daripada sekarang lah Dan uh, company saya tengah tunggulah CJ ni Untuk kenaikan gaji saya Segi kenaikan gaji dan segi peluang untuk kita pergi lebih jauh Uh, dan peluang untuk kita dapat uh, masuk industri-industri macam oil and gas, construction dan sekarang ini pun banyak uh, daripada construction dan oil and gas pun uh, banking pun dah start dengan ada uh, safety punya department lah. Kursus tersebut mula dilaksanakan di bawah program Empower ECR mahkota pada Mei 2014 dengan kerjasama Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Sehingga kini, lebih 50,000 peserta eCER telah mendapat manfaat program Empower eCER, termasuk seramai 23,999 peserta latihan akademik dan 8,035 peserta latihan kemahiran dan keusahawanan di negeri Pahang. Setelah 27 tahun menempa nama sebagai organisasi yang memperjuangkan seni jahitan kreatif, Persatuan Seni Jahitan Kreatif PSJK dan Pusat Latihan Kraft Tangan Epal mengadakan program Handmade Market di salah sebuah pusat membeli belah di Kuantan. Program bertujuan membantu golongan sasaran seperti Ibu Tunggal, Suri Rumah dan OKU menjana pendapatan melalui bidang keusahawanan seni jahitan kreatif. Pengurus Apple Cawangan Kuantan Farah Azira Niyato berkata program yang berlangsung selama lima hari bermula 16 November lalu mengumpulkan 20 peserta dari seluruh negeri Pahang. Tidak hanya fokus kepada aspek promosi dan jualan, program turut membantu peserta mengenal pasti kaedah pemasaran produk paling berkesan. Okay, so Handmade Market yang kami jalankan ni adalah membantu student-student kami tiga perkara lah. Yang pertama kami akan bantu mereka dari segi pengenalan. Yang kedua pengetahuan tentang produk orang. Yang ketiga adalah pendapatan orang lah. Sebab dekat sini ada yang suri rumah, ada yang ibu tunggal. So adalah membantu student-student untuk jana income daripada rumah lah. Membantu memudahkan orang uh, bantu sampingan suami lah. Katanya setakat ini PSJK dan Apple berjaya membantu seramai dua orang perintis menjana pendapatan dalam bidang keusahawanan seni jahitan kreatif yang telah mula beroperasi sejak April lalu. Sangat bagus, ha, berbaloi lah. Jadi kita boleh menambah pendapatan, apa ni, tak ada masa yang terbuang lah. Jadi kita ada hobi kita, ada pendapatan. Bagus, kita boleh buat apa yang kita suka lah. Macam Apple sini banyak tak ajar? Ada juga basic dia. Saya belajar basic. Uh, kemudian kita reka sendiri lah. ubah suai sendiri. Bagus uh, daripada dia, dia uh, macam dia ajar satu persatu. Daripada, dia ada start daripada Januari. Ada belajar apa, teknik apa semua. Sulam ke, jahit biasa semua ada. Alhamdulillah lah saya boleh lah. Selama 8 bulan pun saya dah boleh, masa event yang pertama, bulan Julai, Alhamdulillah, pasaran pun meningkat sampai sekarang. Antara produk yang dipamerkan ialah penghasilan beg dari barangan kita semula, batik, sulaman bantal, sejadah dan beg berasaskan lukisan tangan serta pakaian kanak-kanak. Sekian lintas langsung berita dari RTM Pahang. Kembali ke Angkasa Perintuk berita selanjutnya.